Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera Tuan dan Puan, apa khabar semua? Selamat pagi, selamat uh, berhari <tort> Maksudnya apa kita akan ada satu hari untuk kita lalui Okay, um, saya nak sambung balik kita punya part 2 Okay, semalam Tuan dan Puan uh, Ataupun yang sebelum ni Saya ada cerita tentang satu topik yang dipagi Tajuk, korang adalah keputusan yang korang buat uh, Okay, dan uh, semalam tu part 1 dan hari ini adalah part 2 tuan dan puan So saya harap tuan-tuan dan -tuan, puan uh, Anda boleh faham lah yang part 1 tu okay? Anyhow uh, bagi mereka yang baru join kita Saya nak recap sikit supaya anda dapat idea sikit Apa yang berlaku di part 1 Tuan dan puan uh, Keputusan yang kita ambil Banyak akan menentukan kejayaan yang kita capai Keputusan yang kita ambil Akan banyak menentukan kebahagiaan yang kita nak capai Keputusan yang kita ambil tuan-tuan Akan Menentukan apa yang kita dapat Okay Cumanya kita perasan tuan-tuan puan Ramai orang tak pandai buat keputusan Saya sendiri pun tuan-tuan puan-puan Ada masalah ini Okay So Yang itulah yang saya nak share sangat dengan tuan-tuan puan-puan Moga-moga tuan-tuan puan, Moga -moga, Tuan dan puan uh, Kita dapat kebaikan daripada sesi ini Okay, boleh Terbaiklah tuan-tuan puan okey Okay Okay <laughs> okay tuan-tuan puan Okay, um... Cerita mudah macam ni ya lah, tuan-tuan. Macam mana kita nak buat keputusan yang bagus tuan-tuan? Itu je cerita dia sebenarnya. Okey. Sebab keputusan ini akan melibatkan banyak perkara dalam hidup kita. Jadi lah kita boleh buat keputusan yang bagus, insya-Allah tuan-tuan puan kita akan dapat nampak kita punya kehidupan kita ni uh, berubah tuan-tuan puan. Dan kalau bila berubah tuan-tuan puan, puan, banyak benda lah kita boleh kecapi. Okey. So hari ni saya nak cerita tentang benda tu. Okey. Tuan dan puan, sebenarnya ada tiga part. Part pertama semalam saya ceritakan tentang bagaimana tuan dan puan untuk kita buat keputusan yang bagus. Tuan dan puan, untuk part pertama saya cerita untuk buat keputusan yang bagus, kita perlu kurangkan muatan. Okey, dalam kurangkan muatan yang saya cerita semalam ada lima perkara yang anda kena tahu. Nombor satu adalah kurangkan buat keputusan. Bila saya sebut kurangkan buat keputusan tuan dan puan, apa apa maksud di sebalik kurang buat keputusan? Tuan dan puan, uh, keputusan ni dia dia buat keputusan ni tuan-tuan dia bukan macam kemahiran tuan-tuan dan puan, eh? sebab kemahiran ni kalau kita selalu buat kita makin pandai tetapi bila, bila buat keputusan ni dia ada satu masalah hmm. di mana kita akan cepat letih saya tengok tuan-tuan puan ramai daripada kita tak berjaya dalam satu area bisnes ataupun buat sesuatu kenapa tuan-tuan sebab you banyak buat keputusan dalam masa satu hari dan akhirnya bila kita cuba nak buat keputusan penting Kita dah penat, kita dah letih Dan saya rasa anda pernah tengok kan orang sebut macam ni Alah aku dah letih lah, tak nak buat keputusan lagi lah Aduh tak nak lah aku ha, So tuan dan puan itu pasal saya suka cakap dengan tuan, -tuan dan puan Kurangkan buat keputusan tuan, -tuan dan puan okay? Aa, Dan bila tersebut kurangkan buat keputusan Tuan dan akan tanya Macam mana kurang nak buat keputusan Sebab keputusan perlu dibuat Tuan dan puan yang kedua adalah kurangkan aktiviti-aktiviti yang memerlukan kita untuk buat keputusan. Tuan-tuan puan macam ni tuan-tuan puan eh. Kita ni adalah satu jenis makhluk yang suka ambil daripada bawa keluar. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Kita suka ambil macam-macam benda. Ha, nah, jumpa orang ni kata ya. Jumpa orang ni kata ya. Jumpa orang ni bukan kata ya. Jumpa orang ni kata ya. Jumpa, jumpa, jumpa orang ni kata boleh. Jumpa orang ni kata boleh. Akhirnya kita kumpulkan banyak aktiviti bersama dengan kita. Itu pasal tuan-tuan puan. Kita akhirnya Letih buat keputusan Sebab kita ni jadi mengumpul kan Jadi untuk kurangkan buat keputusan Kita kena kurangkan aktiviti-aktiviti kita Saya tahu tuan-tuan dan puan Bagi penggemar uh, kesibukan Ataupun dia panggil busy people kan Dia dia tak suka benda ni Tapi percayalah tuan-tuan dan puan Kadang-kadang kesibukan tuan-tuan lah Yang membuatkan tuan-tuan tak berjaya Apa maksud saya tuan-tuan dan puan kadang kita tengok orang tu sibuk sangat Tapi sebenarnya dia tak capai apa sangat pun Tetapi kalau tengok kesibukan dia Memang dia sibuk lah kan Sebab tuan-tuan puan saya minta pertama tadi apa Kurangkan buat keputusan Yang kedua kurangkan aktiviti buat keputusan Dan maksud saya apa tuan-tuan puan Anda kena korbankan sesuatu Dan mengatakan tidak pada sesuatu Bila, bila anda korbankan sesuatu tuan-tuan puan Dah semestinya tuan-tuan puan Benda tu akan membuatkan anda fokus pada benda-benda lain Dan belajar kata tidak pada orang Okay, sebab saya tengok ramai daripada anda yang suka terima benda-benda tu. Yang ketiga, tuan-tuan dan puan, buat keputusan yang tidak memerlukan kita buat keputusan di masa-masa akan datang. Apa maksudnya, tuan-tuan dan puan? Uh, bila beli sesuatu barang, pastikan anda boleh bertahan dengan barang tu waktu yang lama, tuan-tuan dan puan. Macam saya cerita semalam kan, saya nak beli pump basikal. Sebelum ni, tuan-tuan dan puan, saya beli pump basikal. Saya beli pump yang murah-murah, tuan-tuan dan puan. Satu hari tuan dan puan Bila saya tahu tentang keputusan ni Saya kata Apa kata aku buat beli pump yang mahal Dan tuan dan puan Alhamdulillah sampai 3-4 tahun Saya tak boleh beli pump Dan harga pump tu tuan-tuan Tak mahal mana pun So ini yang saya cakap tuan-tuan dan puan Buat satu keputusan Yang tidak memerlukan kita buat keputusan Di masa kereta Macam tu juga beli kenderaan Tuan dan puan beli kenderaan yang boleh kita gunakan untuk 5 tahun, 6 tahun akan datang. Jangan beli kenderaan uh, yang boleh pakai 2 tahun. Contoh tuan dan puan. Kalau anda baru berkahwin Just beli kereta yang tuan-tuan dan puan Yang boleh Apa ni Boleh pakai untuk 5 tahun tuan-tuan dan puan kan? Sebab kalau anda beli kereta yang kecil Besok nak kena tukar balik kereta So that kind of thing tuan-tuan dan puan yang saya share kan Dan tuan-tuan dan puan Nombor 4 yang saya cinta semalam Dalam segmen kurang kemuatan adalah uh, Miliki hidup yang simple Tuan-tuan dan puan uh, Saya tengok Ramai business people Ataupun orang business Apabila mereka berjaya saja mereka sedang complicatekan hidup mereka. Apa maksud complicatekan hidup mereka? Mereka start beli kereta, beli rumah, tambah bisnes, buat macam-macam tuan, tuan dan puan. Sebenarnya tuan-tuan dan puan, inilah trend orang yang nak naik ni. Tapi kalau anda tengok balik tuan-tuan dan puan, orang-orang kaya, orang-orang berjaya tuan-tuan dan puan, mereka tak buat macam tu. Kita ambil lah tuan-tuan dan puan kan, orang yang paling kaya dekat dunia tuan-tuan, Warren Buffett tuan-tuan. Kalau anda tengok, kehidupan dia simple. Tak tahu payah tuan-tuan. Uh, pemilik uh, Google tuan-tuan Larry Page uh, kan kalau anda tengok tuan-tuan kehidupan mereka kalau anda susuri kehidupan mereka very simple tuan-tuan puan -tuan. tetapi kita kadang-kadang tak perasan benda-benda ni kita duk tambah-tambah Okay tuan-tuan puan uh, beli barang yang perlu saja kenapa tuan-tuan puan -tuan, saya cakap macam ni eh sebab macam ni tuan-tuan eh orang yang memiliki kehidupan yang complicated dah dalam bisnes dia complicated Dekat kehidupan sebenar pun dia beli macam-macam dia loading diri dia Akhirnya tuan-tuan perempuan Dia bukan saja kena buat keputusan Dalam bisnes Dia juga kena buat keputusan Dalam kehidupan Dan apabila benda ni bergabung Tuan-tuan perempuan Inilah yang dikatakan Anda akan kurang berkualiti Dalam buat keputusan Dan you going to mess up With lot of thing Anda akan berhadapan Dengan macam-macam masalah Di sekeliling anda Tuan-tuan perempuan Saya nak bagi satu contoh je Kalau tuan-tuan pernah dengar Michael Jackson Tuan-tuan perempuan kan Di carrier dia tuan-tuan Dia beli rumah 160 juta Betul tak? Dan tuan-tuan bayangkanlah bila beli rumah 160 juta Berapa pekerja yang kita perlukan Tuan-tuan bayangkanlah berapa apa ni Apa keputusan yang kita kena buat Jadi bila bisnes dia down Macam mana nak buat tu Tidakkah tuan-tuan dan -tuan, puan Benda ni akan menjatuhkan mereka So itu pasal tuan-tuan dan puan Nombor empat saya kata Miliki kehidupan yang simple Dan nombor lima semalam kita bincang tentang Kecilkan ke canvas Tuan-tuan dan -tuan, puan Jangan besarkan ruang Okay Maksudnya apa tuan-tuan dan -tuan, puan eh Ya, saya tengok bila kita dalam bisnes ni kita nak membangun kita beli tu pick up tu ambil tu pick up ni akhirnya tuan-tuan kita besarkan ruang lingkup kita lagi besar ruang lingkup kita lagi banyak keputusan yang kita buat so inilah yang saya share dalam part 1 uh, secara detail lah so kalau anda terlepas tuan-tuan anda tengok lah like, part 1 ni itu semalam tuan-tuan anda boleh scroll di apa ni di FB wall saya untuk melihat tuan-tuan benda-benda ni Okay tuan-tuan kritikal tak buat keputusan ni kritikal sangat tuan-tuan ya? sebab saya tengok ramai daripada kita Terjerumus dalam uh, Masalah Tidak produktif semua apa Atas keputusan yang kita buat Dan kita tak perasan benda tu Itu pasal lah saya bawa topik ni Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Faizul Ikhwan di sini Saya suka kongsi tuan-tuan dan puan-puan uh, Dengan sahabat-sahabat FB -sahabat. uh, saya Macam-macam topik tuan-tuan dan puan-puan Kali ni saya sedang kongsikan satu topik tentang Membuat keputusan okay? Tapi saya namakan topik tu adalah Korang adalah keputusan yang korang buat So hari ni adalah part 2 tuan-tuan dan puan Part 2 tuan-tuan dan puan Saya nak cerita tentang uh, Berfikir secara kritikal tuan-tuan dan puan Okay tuan-tuan dan puan Bila sebut berfikir secara kritikal Apa maksudnya tuan-tuan dan puan Maksudnya macam ni tuan-tuan dan puan ya? Ha? Tuan-tuan dan puan Ramai daripada kita uh, Suka gunakan Terminologi ah, Aku malas nak fikir lah. Aku malas nak fikirlah Aduh tak nak lah aku fikir Tuan, tuan dan puan perasan tak kita ada this kind of attitude kita ada pembawakan macam ni dalam hidup kita dan tuan-tuan tahu tak apabila anda buat macam tu anda tak me membuat keputusan dengan kritikal tuan, tuan dan puan tak berfikir secara kritikal so selalunya orang macam ni dia akan berakhir dengan banyak masalah sama ada masalah itu berkaitan dengan keluarga Atau dalam kaitan bisnes Banyak tuan-tuan dan puan Sebab so, apa dia, dia Manusia ni macam mana tuan-tuan Dia tak nak fikir secara kritikal Kan Okey ada orang tanya saya Cik Bantuan apa masuk uh, Secara kritikal ni Okey saya nak saya nak share satu Satu kisah tuan-tuan lah, Untuk anda faham tuan-tuan dan puan Apa masuk uh, Berfikir secara kritikal Macam ni tuan-tuan dan -tuan, puan eh uh, saya nak cerita tentang berfikir secara kritikal ni Melalui satu cerita Supaya anda boleh faham cerita ni Tuan dan puan, ada satu orang tua ni tuan-tuan. Ni cerita lah tuan cerita tuan-tuan. Ada seorang tua ni, dia tinggal di sebuah apa ni tempat yang jauh depan, dekat pedalaman. Uh, maksudnya dia tinggal Dekat satu kampung tuan -tuan. Dan dia ni antara orang kaya kampung tuan -tuan. So Apa dia buat satu hari tuan -tuan? Dia fikir Kalau aku mati ni tempat aku ni siapa nak jaga Dia tak ada anak, tak ada keluarga Semua tak ada So apa dia buat kata Aku kena cari seorang untuk menjaga eh uh, harta di semua. Kan? Sebab kalau aku mati macam tu je, memang orang akan ambil tempat ni, tempat ni akan hancur semua kan? So apa dia buat tuan-tuan puan? Dia pun a uh, umumkan kepada orang kampung uh, untuk datang ke majlis makan malam dia tuan-tuan puan. So, orang kampung pun datang ke majlis makan malam. Lepas oh, dah makan malam-malam tuan-tuan, so diminta orang kampung semua tuan-tuan puan a uh, dia bawa ke kolam kat rumah dia tuan-tuan puan. Kan? Dia ada rumah, dia di kolam, dan dia kata apa tau? Okay tuan-tuan, saya ada satu offer untuk anda. Tuan-tuan oh, tanya apa offer dia? Offer dia senang saja. Tuan-tuan so, nampak tak ke kolam saya ni? Kolam dia ada air kan, betul tak? Dan dekat air kolam tu, tuan-tuan puan, ada reflect uh, bintang, tuan-tuan. Ataupun macam bulan-bulan kan? Uh, apa ni, reflect bulan, tuan-tuan. Kan? kan kalau air, malam-malam uh, kalau ada air, lepas tu ada bulan, tuan-tuan puan, kan? Kan uh, bayangan bulan tu ada dekat air kan? So, dia kata apa tau? Barang siapa yang boleh buang uh, bulan ini daripada kolam air ni, kan? Dia akan memiliki semua harta-harta dia. Haa... Jadi semua orang gelak tuan-tuan perempuan... Apalah gila-gila... Dia kata betul... Kalau you dapat alihkan dia... So apa yang berlaku tuan-tuan perempuan... Ada seorang... Budak ni... Dia ni anak kepada seorang kan... Dia kata apa cik... Boleh saya boleh buat cik... Saya boleh alihkan... Bulan tu daripada air tu... Dan tuan-tuan tak apa dia buat... Dia tuan-tuan perempuan... Kolam tu tak besar sangat sebenarnya... Dia pun ambil baldi... Dan dia curahkan semua air-air-air-air... Yang ada dalam kolam tu... Dan tuan-tuan perempuan akhirnya kolam tu jadi kering dan bulan tu tak nampak tuan-tuan dan -tuan, puan. Tuan dan puan, akhirnya lelaki tu budak tu memiliki harta orang kaya tu tuan, -tuan puan. dan puan. tuan-tuan dan puan, apa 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 lesson di balik cerita ni? Lesson di balik cerita ni tuan-tuan dan -tuan, puan adalah tuan-tuan apa -tuan, tak orang kampung-kampung tu semua. Mereka malah nak fikir tuan-tuan dan -tuan, puan. Kan? Mereka malah nak fikir. Padahal benda tu satu yang simple saja. Kalau dia boleh kirik apa ni, dia boleh keringkan air tu dah tak nampak bulan tu. Tetapi budak ni Tuan-tuan dan -tuan, puan Dia kritikal Dia fikir kejap Apa aku patut buat Eh buang air je lah kan So macam ni lah juga Tuan-tuan dan puan Anda dalam kehidupan Ramai daripada kita Tuan-tuan Dia malah nak fikir Siapa tahu apa yang dia malah nak fikir Dan dia tak nak fikir secara kritikal So akhirnya Banyak peluang yang terlepas dalam hidup dia Itu pasal lah Tuan-tuan dan -tuan. Tuan, -tuan, puan Tuan-tuan puan Pernah tak dengar yang Allah tu maha pemurah, maha penyayang, maha pengasih, maha pengampun, maha memberi kan Sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, Allah dah bagi kita banyak benda dah. Tetapi kita malah nak fikir. Kita tak kritikal sangat. Kan? Kita nak benda tu semua swap, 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 swap. Dan itu pasal tuan-tuan lah, puan. Besok di pada masyar besok. Cik, macam ustaz pula kan. Percayalah tuan-tuan. Allah akan tunjukkan setiap peluang yang Allah turunkan. Tetapi kamu saja yang tidak mahu berfikir. Tuan-tuan puan perasan tak? Quran tu Allah jadikan dia dalam bentuk yang yang kata orang tu yang perlu difikirkan tuan-tuan Kenapa tuan -tuan? Satu adalah sebab ia disrelevan sepanjang masa tapi satu benda tuan-tuan Tuhan nak kita berfikiran secara kritikal dan dekat situlah terdapat jalan penyelesaian uh, apa ni dalam apa juga permasalahan yang kita hadapi tuan-tuan puan. -tuan. So tuan-tuan puan uh, semalam saya cerita tentang kurangkan muatan hari ini saya cerita tentang berfikiran secara kritikal. So saya ada empat benda saya nak share dengan anda macam mana nak berfikiran secara kritikal. Nombor satu tuan-tuan puan -tuan, buat analisa Buat analisa Tuan-tuan, siapa yang boleh bantu saya Tolong type ke tuan-tuan puan. Uh, ha, puan Buat analisa Jangan copy crowd ha, Tuan-tuan puan Buat analisa, jangan copy okay. crowd Okey, apa maksudnya tuan-tuan puan uh, Macam ni tuan-tuan puan eh Tuan-tuan puan, perasan tak Bila kita nak buat sesuatu Kita sentiasa suka Tengok apa orang lain buat Contoh-contoh tuan-tuan Kalau kita nak buat majlis perkahwinan apa nombor satu kita buat? Kita akan tengok macam mana majlis perkahwinan orang lain. Tahu tak? Kalau kita nak mulakan perniagaan, kita buat apa tuan-tuan puan? Kita pun tengok macam mana orang mulakan perniagaan tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, ini adalah standard biasa operasi manusia tuan. Saya pun buat macam tu, tuan-tuan pun buat macam tu. Cumanya tuan-tuan puan, saya minta satu saja. Jangan kopi sebiji tuan-tuan puan. Jangan kopi sebiji. Kenapa tuan-tuan puan? Bila anda kopi sebiji Sebenarnya anda sedang menggunakan Cara dia Dan bila kita gunakan cara dia Tuan-tuan dan -tuan, puan Kita juga terlibat pada keputusan dia Dan percayalah tuan-tuan eh, Kapasiti kita buat keputusan Dengan kapasiti dia buat keputusan Berbeza Jadi jangan tiru bulat-bulat tuan-tuan dan puan Sebab saya tengok ramai daripada kita tuan -tuan, Suka tiru bulat-bulat Kan? Ada pula satu uh, satu perkataan yang kata tiru wasi. Kalau ada benda bagus ikut je kan betul tak? Tuan dan puan hati-hati sangat sebab ramai saya tengok meniru akhirnya gagal. Contoh-contoh tuan dan puan. Saya ingat lagi satu hari satu hari tu tuan, tuan saya berhenti daripada sebuah syarikat training yang besar. Jadi tuan dan puan bila lah saya berhenti daripada syarikat training yang besar dan saya kata aku nak tiru sebiji-sebiji macam dia ni. Saya gagal tuan dan puan. Kenapa tuan dan Sebab saya boleh tiru sebiji-sebiji tetapi tuan, saya tak boleh buat keputusan sebiji biji macam owner tu. Kan? Saya tak tahan dengan uh, apa ni? Uh, dengan dugaan dan cabaran yang sebiji biji tu. Itu pasal lah tuan-tuan perempuan. Jangan analis, apa ni? buat analisa dan jangan copy crowd. Copy crowd tu maksudnya apa? You tengok apa orang keliling buat apa you ikut. Kan? So, apa nak kena buat Cik Fazul? Yang kedua tuan-tuan adalah tentukan kemenangan sebenar untuk diri sendiri. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Tuan-tuan puan, bila kita nak buat sesuatu, kan bila kita nak buat sesuatu, memang jadi norma kita imitate somebody ataupun kita tiru somebody. Cuma nya tuan-tuan puan, dalam pada kita nak tiru tu, kita kena buat keputusan tuan-tuan puan adalah keputusan dia adalah kemenangan apa yang aku nak. Sebab ingat tuan-tuan puan, kalau kita tiru dia kemungkinan kemenangan yang kita akan dapati adalah kemenangan dia bukan kemenangan diri kita sendiri jadi itu masalah tuan-tuan dan puan kalau saya tiru orang kan akhirnya saya akan beritahu pada diri saya apa jenis kemenangan yang aku nak kan apa jenis kemenangan yang aku nak dan kemenangan setiap individu berbeza-beza tuan-tuan dan puan tuan dan puan saya nak bagi anda satu contoh supaya anda boleh faham cerita saya eh. tuan, -tuan dan puan ada seorang uh, sahabat kita tuan-tuan dan puan yang saya buat coaching tuan-tuan dan puan eh. Dia masuk dalam bisnes dan dia tengok ketika itu semua orang buat online. So apa dia buat tuan-tuan puan? Dia pun tiru sebiji sebiji tuan-tuan. Dia panggil kopi crowd. Kopi crowd ni dia tiru semua orang. Ah uh, dia tiru apa yang crowd buat. Apa yang crowd sedang buat. Tetapi akhirnya tuan-tuan puan dia habis berpuluh-puluh ribu tuan-tuan puan. Kenapa tuan-tuan puan? Sebab dia terlupa nak tentukan kemenangan dia. Dia ter dia tiru kemenangan orang lain Padahal produk dia tuan-tuan Dia tak macam produk orang lain Sebab bila saya jumpa sendiri Dengan dia Saya kata apa tu Okey Boleh tak kita tentukan Apa sebenarnya yang kau nak Kan Dia kata saya nak gini-gini Ya kau pergi buat benda ni untuk apa Allah tuan Saya tiru orang tuan Tuan dan puan Hati-hati sangat Tentukan kemenangan sendiri Apa maksud tentukan kemenangan sendiri Bila tak buat apa-apa tuan-tuan dan puan eh? Uh, contoh tuan-tuan puan. Ada orang kemenangan dia adalah macam dalam bidang saya kan, kita orang buat public program kan. Ada orang kemenangan dia 2000. Baca saya, saya tak perlukan 2000 peserta. Sebab saya tahu tuan-tuan puan, saya punya klien dia dalam hierarki ataupun dalam piramid uh, peserta tuan, Saya punya peserta berada di tingkat atas Jadi kalau saya dapat 200 peserta, umpama 2000 peserta dalam program lain. Tapi yang ni kita lupa tuan-tuan puan. Yang ni kita tak faham benda-benda ni semua Macam tu juga tuan-tuan dan -tuan puan When you start do anything tuan-tuan dan -tuan puan Tentukan TKS kita Apa TKS ni tuan Tentukan kemenangan sendiri Kemenangan sebenar untuk diri sendiri Maksudnya you fikir Aku ni consider menang macam mana Ha, tuan-tuan dan -tuan puan Apa khabar semua tuan-tuan dan -tuan puan Okay So tuan-tuan dan -tuan puan Itu adalah nombor Dua tuan-tuan dan -tuan puan Nombor tiga tuan-tuan dan -tuan puan eh, Tentukan prinsip anda tuan-tuan dan -tuan puan Kan? Dalam membuat sesuatu dulu. Okey, tuan-tuan dan puan, yang ni yang ni best saya, saya nak cerita dengan tuan-tuan eh. Tuan dan puan, antara sebab kenapa kita banyak buat keputusan dan keputusan kita tak bagus dan kita keputusan kita berubah-ubah dalam satu perkara adalah kita tak ada prinsip yang jelas tuan-tuan dan -tuan puan. -tuan Okey. Apa maksud prinsip yang lah Saya, saya nak bagi cerita supaya anda faham tuan-tuan dan puan. Tuan dan puan, dalam hidup saya, saya telah menentukan beberapa prinsip tuan-tuan dan puan. -tuan -tuan. Antaranya tuan-tuan dan -tuan, puan Antaranya saya share dengan anda Tetapi itu pun selepas saya mengalami banyak masalah lah tuan-tuan puan kan Saya bukannya terlalu pandai tuan-tuan puan Antaranya adalah Saya tidak mau ambil rasuah Saya tidak mau ambil rasuah tuan-tuan dan -tuan, puan So akhirnya tuan-tuan dan -tuan, puan Apa yang berlaku pada saya adalah Bila orang sebut saja tentang rasuah Minta rasuah, nak bagi rasuah Malah tuan-tuan puan saya pernah dapat sampai 400 ribu tuan-tuan puan punya projek Setengah juta punya projek Kalau saya bagi hanya rasuah 3-4 ribu saja tetapi tuan-tuan sebab prinsip saya pegang, saya tak nak main dengan rasuah. So apa saya buat? Saya tolak buta buta Dan tuan-tuan puan, hasil daripada tu, saya rasa tenang. Kan? So sebenarnya tuan-tuan puan, saya rasa tenang, saya tak rasa uh, ni rasa bersalah, saya tak rasa takut. Manakala kawan-kawan saya yang lain-lain tuan-tuan puan, mereka rasa boleh kot rasuah sikit-sikit okey kot tapi saya tengok apa jadi pada mereka tuan-tuan. Mereka dah risau dah. Bila pegawai tu kena tangkap. Dia takut dia terbabit sekali. So tuan-tuan, prinsip asal ni penting sangat. Satu lagi prinsip asal yang paling penting tuan-tuan. Eh. Saya pegang adalah. Uh, utamakan customer daripada profit tuan-tuan. Apa maksudnya tuan-tuan? Utamakan customer daripada profit. Macam ni tuan-tuan. Tuan-tuan, eh. dalam dunia perniagaan. Ada orang bawa pembawakan apa tau. Utamakan profit dulu. Baru customer tapi dia tak adalah cerita tuan-tuan puan dia tak adalah cerita tapi kalau kita duduk dengan dia kita boleh tangkap tuan-tuan puan bila itulah prinsip dia tuan-tuan puan dia akan sentiasa berakhir dengan banyak keputusan yang dia kena buat dalam hidup maksudnya apa tuan-tuan puan dia akan cuba bagi barang yang murah dia apa ni dia dia, dia dia terlibat dengan banyak keputusan tuan-tuan sampai akhirnya orang pandang dia orang akan dapat tangkap dia tetapi apa saya buat tuan-tuan puan dekat syarikat saya dengan kami adalah kita utama customer dulu daripada profit saya, saya ada satu contoh tuan-tuan Saya nak beritahu dengan anda Macam mana prinsip ni menyelamatkan saya Tuan dan puan Satu hari kami buat program dengan Pro2 tuan dan puan Dan apa ni uh, Dekat Pro2 tuan-tuan berlaku satu Satu masalah Di mana tuan-tuan puan Kami salah print t-shirt tuan-tuan dan puan Okay Dan bila kita cek-cek balik pun tuan-tuan dan -tuan, puan Rupa-rupanya Yang salah print t-shirt tu adalah Apa ni uh, Asir daripada maklumat Pihak yang lain tuan-tuan puan kan Pihak syarikat tu kan So Apa sorry uh, Apa ni Kami macam -cari, cari Siapa salah Siapa salah Okay uh, Tetapi apa kami buat tuan-tuan Sebab kita utamakan dulu Apa ni uh, Kita utamakan dulu pelanggan Daripada keuntungan Jadi pun Saya buat keputusan Saya kata apa tau Okay Kita print balik CJ tu Tuan-tuan puan CJ tu tuan-tuan puan Apa ni sorry Baju tu tuan, tuan Bila print balik Kos dia beribu tuan-tuan perempuan Tetapi bila saya cakap dalam hati Saya kata kita utamakan pelanggan Tuan-tuan tahu -tuan, tak tuan -tuan, apa yang berlaku Pelanggan tu rasa amaze sangat Dengan pengorbanan kami Dan selepas tu tuan-tuan dipanggil kami Dipanggil kami dipanggil kami. Satu keputusan atas tuan, -tuan Satu prinsip Yang membuatkan kami untung selepas itu So yang ni lah tuan-tuan perempuan Yang anda kena tahu tuan-tuan perempuan okay? Sebab ramai daripada kita Prinsip berubah-ubah bila prinsip berubah-ubah, anda kena buat banyak keputusan, tuan-tuan dan -tuan, puan. Okay? So, anda kena tentukan prinsip-prinsip anda nak tentukan. Apa khabar semua, tuan-tuan dan puan? Okay, cantik, tuan-tuan dan puan. Okay, uh, assalamualaikum pada yang baru join saya, Faizul Ikhwan di sini. Hari ini, saya nak cerita tentang keputusan, tuan-tuan dan -tuan, puan. Uh, tajuk dia adalah, korang adalah keputusan yang korang buat. Semalam adalah part 1, saya cerita tentang uh, bagaimana nak kurangkan muatan dalam membuat keputusan. Hari ini, saya nak cerita tentang berfikir secara kritikal... Saya dah sampai ke tahap nombor 3 tuan -tuan, puan, Di mana uh, kita tentukan prinsip dalam, apa ni, untuk, apa ni, Dalam hidup tuan -tuan, puan. Saya dah bagi contoh yang banyak untuk anda tuan -tuan, puan, eh? Dan, dan kalau anda ada prinsip ni jelas Percayalah tuan -tuan, puan, Anda tak perlu buat banyak keputusan Dan keputusan yang anda buat terhadap prinsip tu Akan membuahkan hasil yang banyak gila Tuan-tuan dan nombor empat tuan-tuan dan puan Nombor empat Nombor empat ni yang terakhir tuan-tuan dan puan Saya nak share dengan anda Cuba baca pattern seseorang Ataupun customer Tuan dan puan Macam mana nak berfikir secara kritikal tuan dan puan Anda kena pandai baca pattern Okey, Pattern ni dalam bahasanya kena pandai baca corak Saya nak bagi anda satu contoh eh. Uh, begini tuan dan puan eh. Saya bila membesar dalam dunia latihan kan? Saya membesar dalam dunia latihan Saya perhatikan je Otai-otai dalam bisnes latihan Okey apa saya perhatikan tuan-tuan kan eh? sebab orang pemikiran kritikal yang orang yang kritikal ni tuan Dia sentiasa perhatikan apa jadi pada dinik sekarang apa jadi pada dinik kemudian apa jadi berada. dia selalu perhatikan so tuan-tuan puan untuk buat keputusan yang bagus kita kena baca kita pandai baca corak ataupun people's punya pattern dekat situlah tuan-tuan puan we can do a better decision kita boleh buat keputusan yang bagus saya nak bagi contoh pada anda tuan-tuan puan okey macam ni tuan-tuan eh Masa saya dalam bidang latihan Masa tu saya waktu muda tuan-tuan dan puan Dan saya perasan tuan-tuan ada otai-otai Tuan-tuan dalam bidang training ni tuan-tuan Saya tengok ada kecenderungan Seorang penceramah itu Untuk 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 tuan-tuan dan puan Jadi lone ranger Untuk jadi hidup seorang-seorang Kan? Kenapa jadi macam tu tuan-tuan dan puan? Sebab banyak sebab Nombor satu mereka pernah ber, berpartner Pernah bersahabat Akhirnya bergaduh Kedua tuan-tuan perempuan Mereka pernah berpartner Seorang buat kerja lebih So saya tengok tuan-tuan perempuan Akhirnya mereka ni semua Memilih untuk hidup seorang Senang sikit kepala Dan juga tuan-tuan perempuan uh, Dia mudah hidup Okey, Tetapi tuan-tuan perempuan Saya tengok Towards ujung umur mereka Maksudnya apa tuan-tuan Sebab saya dah lama dah bidang 20 tahun Saya tengok makin mereka tua This, this trainer tuan-tuan Dia panggil trainer otai ni tuan-tuan Mereka ada sedikit masalah Masalah dia tuan-tuan puan mereka kurang berbisa Dah tak ada tenaga Dan boleh kata tuan-tuan puan legacy yang mereka bina ni Tak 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 dapat diturunkan pada orang Dan syarikat tu berhenti macam tu je Jadi saya tengok je tuan-tuan puan Saya kata oh this is the pattern Inilah pattern ni corak yang berlaku dalam industri saya So apa saya buat tuan-tuan Saya pun buat keputusan Saya kata apa I don't want this to happen Walau macam mana susah saya pun Walau macam mana berstruggle saya tuan-tuan puan Saya ambil pekerja Kan... Saya cari partner Mungkin dalam konteks berbeza tuan -tuan -tuan. So apa yang berlaku tuan-tuan dan perempuan Rupa-rupanya it full It full Why it full tuan-tuan dan perempuan Sebab saya baca pattern orang tuan-tuan dan perempuan Ini nombor satu Contoh satu contoh. contoh kedua tuan-tuan dan perempuan Saya nak share dengan anda Macam mana saya baca pattern Apa ni Orang-orang yang berjaya Tuan-tuan dan perempuan Saya tengok tuan-tuan dan puan, eh, Beberapa sahabat-sahabat saya Apabila bisnes dia strike Kehidupan mereka uh, Bisnes menjadi tuan-tuan dan perempuan They start buying all these things tuan-tuan Unnecessary things Mereka su sudah mula membeli benda-benda yang tak perlu Benda-benda untuk dapat social approve Maksudnya apa tuan-tuan? Sebenarnya dia tak perlu beli kereta yang macam tu Tapi dia beli juga Untuk apa? Untuk apa ni? Untuk uh, men, uh, Untuk memberitahu pada orang yang aku dah berjaya Gan? Untuk memberitahu orang Jadi saya tengok je Macam mana mereka end up? Macam mana mereka berakhir? Kan? Kebanyakan mereka tuan-tuan perempuan berakhir dengan tidak best. Jadi saya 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 baca best saya kata aku tak nak jadi macam ni. Aku aku tak nak jadi macam ni. Sebab apa? Kalau nanti aku akan berakhir macam mereka. Jadi itulah pasal tuan-tuan perempuan eh. Ya. Kita untuk kita buat keputusan yang bagus, kita kena pandai baca pattern tuan-tuan perempuan. Kan? So yang yang ni yang ramai tak pandai baca pattern tuan-tuan perempuan kan. Saya tuan-tuan, uh, saya saya buat bisnes team building tuan-tuan perempuan. Masa saya kenalikan bisnes ni Saya baca pattern peserta ni Sebenarnya peserta nak apa tuan-tuan dan puan Kan peserta nak Aktiviti yang baru Mereka happy gila babi Dan learning point mereka bagus Ni tiga pattern yang saya baca tuan-tuan dan puan So apa saya buat Setiap kali saya buat program tuan-tuan dan puan Saya akan pastikan tiga benda ni ada Dan ini membuatkan tuan-tuan dan puan Saya lebih kritikal So tuan-tuan dan puan Ini empat benda yang anda kena faham dalam berfikiran secara kritikal tuan-tuan dan puan. Dan kalaulah tuan-tuan dan puan anda tak buat macam ni tuan-tuan dan puan, percayalah anda akan membuat banyak keputusan dalam hidup. Okey, dan bila anda buat banyak keputusan dalam hidup tuan-tuan dan puan, you akan jadi fatik, tuan-tuan dan puan. Okey, pada mereka yang baru join saya tak faham apa saya cerita tuan-tuan dan puan, saya sedang cerita tentang macam mana nak buat keputusan dalam hidup dan saya tengok tuan-tuan salah satu masalah kita dalam membuat keputusan adalah kita terlampau banyak sangat buat keputusan. Kenapa kita dan apa masalah dengan banyak buat keputusan? Mudah saja. Bila kita banyak buat keputusan, tuan-tuan dan perempuan dia akan buatkan kita letih dan percayalah tuan-tuan, waktu kita patut buat keputusan yang bagus, kita dah cukup letih untuk buat keputusan yang baik. Akhirnya tuan-tuan, segala keputusan yang kita buat bakal umpama menggali lubang kubur untuk kita, lubang kegagalan untuk kita. Itu pasal lah tuan-tuan Saya sarankan daripada Saya punya apa ni, uh, Live malam Saya kata apa Kurangkan buat keputusan tuan-tuan Macam mana nak kurangkan buat keputusan Kurangkan aktiviti Berkorban tuan-tuan Berkorban Saya suka bawa Idea chess tuan-tuan Tuan-tuan kalau anda pernah main chess kan Salah satu teknik main chess apa tuan-tuan adalah Kena korban pawn kita Kena korban beberapa kita punya tu tuan-tuan Untuk kemenangan Macam tu juga tuan-tuan Kadang-kadang tuan-tuan kita tak nak korban Kan kita sukalah terima segala-galanya Dan kita susah nak cakap tidak Tuan dan puan Tolong cakap tidak untuk kurangkan aktiviti-aktiviti dalam hidup kita tuan dan puan Saya pun dah tengok orang tuan tuan Dia sibuk gila babi Tapi hidup macam tu juga Betul tak? Dia tunjuklah dia sibuk kan okay? Dan tuan dan puan uh, Apa ni? Dan saya dah cakap tuan-tuan Buat keputusan untuk masa depan semua okay? So yang ni lah tuan-tuan Perkongsian yang saya nak share dengan anda Dan insyaAllah tuan-tuan dan puan -tuan, Besok saya akan sharekan dengan anda part 3 iaitu part yang terakhir. Tuan dan puan penting tak buat keputusan penting tuan-tuan. Setiap saat kita buat keputusan. Makan apa, minum apa, kerja lagi aku nak ke mana kan? Apa patut buat aku hari-hari hari ini? Dan kalaulah dia tu banyak, contoh kata ada 10, percayalah it won't be quality tuan dan puan. Tu pasal tuan-tuan eh. Hari demi hari kita kena berusaha untuk kurangkan kita punya buat keputusan supaya pada keputusan yang bagus kita buat tuan, -tuan kita boleh buat Kualiti Kita boleh buat keputusan yang berkualiti Dan percayalah tuan-tuan puan Kejayaan hanya di persimpangan anda saja tuan-tuan puan Boleh tak boleh? So tuan-tuan puan Kalau orang tanya saya Macam mana saya buat keputusan? Senang saja Saya kurangkan buat keputusan tuan-tuan puan Okay Dan bila saya memerlukan buat satu keputusan yang bagus Saya nampak saya dapat buat keputusan yang bagus Dan hasil daripada tuan-tuan puan saya, saya dapat hidup lama tuan-tuan saya Saya nak share satu benda lah tuan-tuan ya -tuan eh, Yang saya nampak obvious sangat lah saya telah buat keputusan Untuk simpan duit tuan-tuan dan puan -tuan -tuan. Sebab saya jangkakan tuan-tuan dan puan -tuan, Sesuatu akan berlaku di masa akan datang Dan tuan-tuan dan puan -tuan, tahu tak apa yang berlaku Berlakulah COVID-19 ni tuan-tuan dan puan -tuan. Dan Alhamdulillah tuan-tuan Saya dapat mempertahankan syarikat saya selama setahun tuan-tuan Dengan income yang sangat kurang So inilah keputusan yang saya buat tuan-tuan dan puan -tuan, Kalau menggunakan apa yang dipanggil tuan-tuan dan puan Uh, apa ni Prinsip yang saya cerita tadi Betul tak di mana prinsip saya senang saja Kalau saya tak nak show off Prinsip tak perlu show off Tak perlu show off Sebab apa show off ni Dia hanya kata orang tu apa Hype sementara je ha, ah, So benda-benda macam tu tuan-tuan dan puan okay? So saya minta sangat tuan-tuan dan puan um, Do apa ni Some critical thinking tuan-tuan dan puan Ingat cerita saya tadi tu tentang tu Moga-moga tu, tuan-tuan dan puan Okay tuan-tuan dan puan ha, ah, Terima kasih saya nak Apa ni saya nak Cakap terima kasih kepada Ian Lee Ian Lee terima kasih Kena sharing eh. Azizi Jasa terima kasih Bahagia ha. Terima kasih bahagia Fakri terima kasih eh. uh, Apa ni Suwaiba Terima kasih Suwaiba Kerana join saya Siti Asia Cik Nur Azlan Terima kasih Tuan Azlan ni, betul, ha? Fakri terima kasih Kena join saya Fakri uh, Adik saya Dewa Raj ha. Terima kasih Kena join saya Muharram Terima kasih Kena join saya Muharram uh, Tuan Muhammad Khalid Terima kasih Tuan Khalid eh. uh, okay. Asmadi Proton Huhu Terima kasih Tuan Asmadi kerana join saya pagi ni. Tuan Syed Gaddafi, terima kasih kerana join saya. Dan berani Tuan Anwar, terima kasih kerana join. Rafida. sentiasa setia bersama. Terima kasih Rafida. RJ Al-Yahya, terima kasih banyak-banyak kerana join saya. Dan Tuan-Puan Mustafa Kamal Mashrumah. Oh you, terima kasih kerana join saya. Oh Tuan Guru saya, Allah Akbar. Tuan Guru, terima kasih kerana join. Semalam saya nampak Tuan Guru dengan uh, Abid Liu. Wow, best lah. <laughs> okay Tuan-Puan, so... Uh, itu saja daripada saya tuan-tuan dan puan. Uh, ikuti part 3 iaitu part yang terakhir tentang uh, tajuk uh, korang adalah keputusan yang korang buat penting sangat tuan-tuan dan puan. Saya sebenarnya nak kupas daripada satu sudut yang kita tak pernah terfikir, mungkin agak sukar untuk memahami tetapi tuan-tuan dan puan kalau anda faham you can do lot of success story tuan-tuan dan puan. Anda boleh cipta banyak kejayaan. Okey. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan eh kerana apa ni kerana anda bersama dengan saya tuan-tuan dan -tuan puan jumpa lagi dalam part 3 korang adalah keputusan yang korang buat buat keputusan betul-betul tuan-tuan dan puan dan anda tak perlu buat keputusan di masa akan datang anda hanya perlu uruskan keputusan yang anda buat orang yang banyak masa untuk uruskan keputusan dia akan berjaya tetapi orang yang banyak asyik buat keputusan asyik buat keputusan asyik buat keputusan asasi buat keputusan anda sebenarnya berada di wrong path anda berada di jalan yang salah Mungkin anda sibuk, anda rasa anda berjaya, tetapi you won't achieve anything. Believe me, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Okay? Terima kasih banyak, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.